saya sendiri sehingga ini kawan kepada saudara. Kemudian itu perkenalkan diri dan kos. So, saya kepada saya, nama saya Syahidah Berhidah. Satu kami mau jalan daripada Kolej Menteri Belasi Labuan tu pergi luar jalan jalan lah. Lepas tu berlanggarlah kereta kami tu dengan segitiga. Kak Safia ni seorang yang sangat kuat. Sebenarnya dia mampu lagi tersenyum seperti sekarang. Walaupun kakinya dalam keadaan macam ni.